welcome back to my channel. Kepada yang baru jumpa channel ni, hai, nama kita Cik Siti. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Cik Siti buat video vlog, Cik Siti buat video haul, Cik Siti buat video fashion, and Cik Siti juga buat video dekor-dekor rumah. Oh ya, Cik Siti juga buat video DIY. So kalau korang suka video-video macam ni, jangan lupa please consider untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, hari ni punya video sangat Cik Siti excited sebab Cik Siti nak buat video makeover dekat bahagian pantry kitchen Cik Siti. Sebab sebelum ni kalau korang belum tengok kitchen Cik Siti ada tanpa wallpaper tu semua. Cik Siti dah janji nak buat pantry makeover kan. So kali ni Cik Siti nak buat. Cik Siti pergi Ikea hari tu. Cik Siti ada buat vlog. Kalau korang boleh tengok juga video tu. Cik Siti akan letak kad dekat bahagian atas ni. Korang klik je. Ni rak yang Cik Siti beli dekat Ikea adalah rak BookCase. Kalau korang minat dengan mana-mana barang dalam kitchen Cik Siti ni, korang boleh check dekat bawah ni. Cik Siti provide semua link. Kalau korang ada yang Cik Siti tak tulis ke apa kan, tapi korang nak, korang boleh komen dekat bawah ni. So without further ado, let's start with the video. Rak yang Cik Siti kata nak tukar dengan rak Billy tu. Saiz dia lebih kurang je, lebar dia dalam 30 macam tu. Jadi dia tak makan space sangat. Tapi panjang dia Cik Siti rasa lebih sikit ke sini sikit kan. So sekejap kita kena alih barang ni keluar dulu. Dan kita pasang rak Ikea tu. Okay, jom. Sekarang dah malam sebenarnya. Tapi laki Cik Siti nak settle cepat. Jadinya Cik Siti terpaksa record malam. Yeay. Okay, rak tu Cik Siti alih kat sini dulu sementara. Lepas ni Cik Siti nak makeover bahagian ni pula. So, ni ada kabel tie Oh, sebab tu lah dia tak boleh nak buka. Okay, macam ni. Ni. Dan ni rak high-list tau daripada Ikea. Cik Siti tanpa wallpaper dengan cat warna hitam. Dia punya ni. Tak tahulah Cik Siti nak tukar tak dia punya cat ni. Ingat nak cat warna putih. Dia punya ni. Tapi tengok dulu, okay? Ya, Koko. Barang semua Cik Siti letak dekat sini, nampak tak? Oh, siapa guys? Tak faham. Alah, tak faham sayang. So, kita akan pasang rak ni pula. Rak Billy yang Cik Siti beli. Kalau korang boleh tengok vlog Cik Siti, boleh tengok lah. Cik Siti beli ni dekat Ikea. And ada barang lain jugalah. Tapi hari ni motif kita nak pasang rak Billy ni dekat kawasan pantry kita. Okay, ni tepi je. Don't know where to start. Dia mana buka, tak payah buka ni. Ya, okay. Buka. Kita tahu nak buat apa.
Sebab nak buat projek besar ni, tengok Ali kursi dekat sini. Dah. Ni. Ayah salah ke? Jom. Pandainya. Pandai. Anak ibu. Cepat. Yes. Ni. Belum. Lagi. Lagi. Kuat sikit. Oh, pandainya. Macam ni. Okay, tengok ni ngam-ngam dengan Swiss. Okay, the last one. Pintu.
Cik T untuk bahagian pantry. Cik T rasa kitchen Cik T dah lengkap kot. Kalau Cik T nak tukar lagi nanti kita tahulah apa lagi nak tukar kan. Tapi buat masa sekarang ni cukup dah. Kita akan move on dekat bahagian lain pula. Macam ruang tamu ke, bilik kerja Cik T kan. So kalau korang suka jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. See you guys next time. My next video. Bye bye. Assalamualaikum.